ada seorang yang bukan ulama telah mula mengeluarkan fatwa politik. Kononnya mengundi saudara Suhaib Izzat Kayat ini haram. Saya nak tanya dengan orang tu, ayat Quran ni daripada mana? Hadis daripada mana? Qiyas daripada mana? Ijma'ul ulama' daripada mana? Ketika beliau menjadi sebahagian daripada kerajaan PH 1.0 dahulu, semuanya halal. Apabila tidak sealiran sahaja dengan dia, maka keluarlah fatwa yang berbagai-bagai. Bangsa Johor, pengundi Johor berbeza dengan pengundi-pengundi di tiga negeri yang dikuasai oleh mereka. Rakyat Johor perlukan stabilan. Pengundi Johor mahukan bahawa wakil mereka boleh memperjuangkan keperluan dan nasib mereka. Sama ada di Pulai atau di Simpang Geram, kita lihat trend itu sedang berlaku. Dan rakyat Johor lebih matang.